Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Tuan-tuan dan puan-puan Baru-baru ini saya ada membuat video Bagi menjelaskan betapa mustahilnya Bagi manusia untuk membina menara Sehingga ke ketinggian 15 atau 16 kilometer Daripada aras laut Okey, kerana suasana atmosfera pada ketinggian itu adalah aa, mustahil bagi manusia hidup, apatah lagi untuk membuat kerja-kerja berat, membina aa, menara setinggi itu. Lalu tuan-tuan dan -tuan, puan, -puan okey, sebelum itu video yang saya masukkan itu link saya bagi di bahagian description. Lalu ada pula yang berhujah. Okey, ada pula yang berhujah dengan berkata apa pula mustahil untuk naik setinggi 15 16 km bukankah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam seorang manusia biasa juga telah pun okey naik ke langit yang ini pada peristiwa Isra dan Mi'raj jika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam boleh saja hidup dan naik ke situ tak ada masalah apa pun tak ada masalah kesejukan tak ada masalah tak cukup oksigen jadi kenapa pula Firaun dan juga pasukan pembinaan menaranya tidak boleh naik sehingga ke ketinggian itu ya. Jadi tuan-tuan puan, melalui video ini saya akan menjelaskan perkara itu. Saya akan menjelaskannya dengan dengan aa, membicarakan tentang apa yang disebut sebagai adat di luar kebiasaan. Maaf, perbuatan di luar kebiasaan adat manusia. Okey, terbalik pula cakap ya. Ataupun juga disebut sebagai sesuatu yang mencari kebiasaan manusia. Tuan-tuan dan puan-puan, perkara ini boleh sahaja berlaku dan ia boleh berlaku pada nabi-nabi, pada rasul-rasul dan juga kepada manusia. Sekejap saya adjust sikit. Okay. kepada nabi-nabi ia disebut sebagai mukjizat ia adalah anugerah Allah Subhanahu Wa Taala kepada para nabi dan para rasul dan perkara-perkara di luar adat kebiasaan manusia ini disebut sebagai mukjizat sebagai contoh mukjizat nabi Musa boleh membelah lautan merah sehingga mereka dapat melintas nabi Musa dan umatnya dapat melintas dengan selamat sementara Firaun dan tenteranya tenggelam dari uh, di dalam laut merah itu ya dan banyak lagi contoh contoh-contoh mukjizat daripada yang Allah SWT kurniakan kepada para Nabi. Ini disebut sebagai mukjizat. Okey. Perkara-perkara di luar ada kebiasaan, perkara-perkara yang mencari ada kebiasaan boleh juga Allah Subhanahu Wa Taala kurniakan kepada hamba-hambanya yang terpilih. Dan jika kepada para nabi dan rasul ia disebut sebagai mukjizat, kepada orang-orang biasa ia disebut sebagai karamah okay saya ulangi ia disebut sebagai karamah dan kita ada contohnya dalam al-Quran sebagai contoh para pemuda yang menghuni gua kahfi okey mereka tidur di dalam gua itu selama beratusan tahun dan mereka masih hidup okey tidak pula kelaparan tidak pula kebuluran tidak dahaga itu adalah karamah yang Allah Subhanahu taala berikan kepada para pemuda yang menghuni ataupun yang singgah tidur di gua kahfi itu Demikian juga dalam surah Ali Imran ayat nombor 37. Kita ada kisah bagaimana aa, Nabi Zakaria apabila beliau memasuki mihrab ataupun tempat aa, Maryam alaihissalam menziarahinya, beliau mendapati ada banyak makanan di situ. Lalu dia bertanya dari mana datang semua ini? Mariam menjawab ia adalah daripada karunia Allah. Jadi ini adalah karamah kepada Mariam. Jadi perkara-perkara seperti ini boleh sahaja berlaku. Sekarang ini bagaimana kita nak mengetahui sesuatu itu adalah mukjizat? Okey, jika mukjizat para rasul, para nabi ia disebut dalam al-Quran dan juga hadis-hadis yang sahih. Jadi amatlah tidak tepat amatlah jauh tersasar apabila seseorang itu ingin berhujah tentang nah, Fir'aun boleh naik ke, ke ketinggian 15-16 km dengan dimisalkan, dengan dianalogikan kepada Rasulullah SAW yang boleh Isra' dan Mi'raj padahal Isra' dan Mi'raj itu adalah mukjizat yang Allah kurniakan kepada Nabi Muhammad Sementara kepada Firaun, of course tak ada mukjizat kepada Firaun kan. Ha, jadi sebab itulah Rasulullah SAW boleh sebagai seorang manusia biasa boleh hidup dan terus ke langit. Bukan saja langit yang terbawah, tetapi ha, lapisan demi lapisan langit, sebagaimana yang tercatat dalam hadis-hadis yang sahih. Sekali lagi saya ulangi, ini adalah mukjizat. yang Allah kurniakan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bagaimana kita mengetahui tentangnya ia tercatat dalam al-Quran dan hadis yang sahih dan apabila ia tercatat dalam al-Quran dan hadis yang sahih kita kata confirm it is true confirm ia adalah sesuatu yang benar ia adalah sesuatu yang luar kebiasaan manusia tetapi ia adalah mukjizat yang Allah Subhanahu wa taala kurniakan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada manusia biasa pun boleh manusia manusia yang ikhlas manusia yang bertakwa manusia yang mukarrabin sentiasa berusaha untuk mendekatkan diri kepada Allah ia juga sesuatu yang boleh-boleh sahaja cuma yang menjadi perbincangan di kalangan para ulama ialah bagaimana kita nak menentukan bahawa orang itu benar-benar telah mendapat karamah daripada Allah Subhanahu wa taala bagaimana kita nak membezakan bahawa itu bukanlah mainan sihir itu bukanlah satu istidraj satu umpan daripada Allah Subhanahuwataala jadi ini menjadi satu perbincangan dan di antara beberapa pandangan yang ada saya memegang ataupun saya cenderung pada pandangan bahawa kita dapat mengetahui bahawa seseorang itu seorang muslim itu telah mendapat karamah telah diberikan karamah oleh Allah Subhanahuwataala apabila karamah itu sendiri memberi manfaat kepada umat Islam jika sekadar shock sendiri apa masuk shock sendiri mungkin boleh berjalan atas air mungkin boleh terbang naik atas pokok itu kita kata nak kata karamah pun boleh nak kata dia menggunakan sihir pun boleh nak kata dia menunggang jin peliharaan dia pun boleh kan ada macam-macam kemungkinan akan tetapi jika seseorang itu dia memiliki satu keistimewaan satu kehebatan yang kehebatannya itu memberi manfaat kepada umat Islam. Itu kita boleh kata ataupun saya boleh kata itu confirm karamah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebagai contoh, sebagai contoh ialah para ulama kita. Kalau kita mengkaji kitab-kitab yang mereka tulis, mereka tulis sangat banyak kitab. Tuan-tuan dan puan-puan, alhamdulillah, saya pun menulis buku, buku-buku agama dan saya mengetahui betapa ha, susahnya menulis buku proses-proses menulis buku proses mengkaji sebelum menulis proses menulis duduk mengadap laptop sekian lama sampai bahu-bahu sakit jari-jari semua sakit kena panggil isteri urut apa semua kan proses menulis proses nak menyusun ayat nak menyusun dalil kita menulis buku bukan sekadar kita faham tapi kita nak orang yang baca tu pun faham takut kita faham orang lain orang baca tu faham lain. Nak bagi sumber rujukan, nak bagi dalil, nak bagi hujah. Kemudian ada proses membaca proof, kemudian proses layout apa semua tu. Banyak prosesnya untuk menghasilkan satu buku. Yang buku tu mungkin sekadar 100 muka surat atau 200 muka surat. Akan tetapi kalau kita perhatikan para ulama kita rahimahullah. Mereka ini berjaya menulis bukan satu, bukan dua, bukan tiga tapi puluhan buah buku dan sebahagian daripadanya berjilid-jilid. Okey, berjilid-jilid ya. Yeah. Ha, sebagai contoh tafsir Ibnu Katsir yang masyhur berjilid-jilid yang kita biasa baca sekarang ni, tafsir Ibnu Katsir yang kita baca sekarang ni itu ialah ringkasan, mukhtasar. Edisi yang asal alhamdulillah saya ada 20 jilid. Yang sekarang ini ada tu edisi mukhtasar, okey tafsir Al-Qurtubi berjilid-jilid tafsir At-Tabari berjilid-jilid dan sesiapa yang merenung perkara ini mustahil seseorang itu dapat melakukannya melainkan dia telah mendapat karamah daripada Allah SWT sehingga Allah memudahkan dia melakukan penulisan seperti itu demikian juga dalam kitab-kitab yang kitab-kitab hadis kitab-kitab yang mensyarahkan hadis ambil contoh saja Fasul Bari Syarah Sahih Al-Bukhari oleh Imam Ibn Hajar Al-Asqalani. Berjilid-jilid, tak silap saya 20 lebih jilid kita nak tulis satu jilid tu pun huish. Okay? Ini pula berjilid-jilid. Maka inilah yang disebut sebagai karamah. Bagi saya inilah karamah yang Allah Subhanahu SWT kurniakan kepada para ulama kita sehingga membolehkan mereka melakukan sesuatu yang di luar kebiasaan manusia. Sehingga membolehkan mereka melakukan sesuatu yang mencari adat kebiasaan manusia. Ya? Jadi bagaimana kita nak mengukur sekali lagi bagaimana kita nak mengukur bahawa sesuatu karamah itu benar-benar daripada Allah. Ia bukanlah satu istidraj, ia bukanlah satu mainan syaitan, ia bukanlah satu mainan sihir. Kita lihat sama ada karamah itu memberi manfaat kepada umat Islam atau tidak. Jika karamah itu sebagai sekadar boleh jalan atas air, boleh terbang apa begitu, tapi syok sendiri saja tidak pula memberi manfaat pada umat Islam itu. Hmm, okay? Alright. Sekarang ini, mungkinkah Allah Subhanahu Wa Taala memberi karamah kepada Firaun sehingga dia boleh naik pada ketinggian 15 atau 16 km. Ah ha, sama-sama kita tahu sudah tentu tidak. Okey kemudian okey tadi saya kata apa kalau bukan okay, mukjizat memang khas untuk para rasul, para nabi, karamah untuk hamba-hambanya yang muslim, yang mukmin, yang ikhlas, yang bertakwa, yang muqarrabin. Okey ada pula istidrat istidrat ni satu macam satu umpan yang diberikan supaya orang itu merasakan dirinya berada dalam keadaan yang benar padahal sebenarnya salah Okey, kemudian kita ada juga orang yang memiliki ilmu sihir dan dia menggunakan sihir itu untuk melakukan perkara-perkara di luar adat kebiasaan. Jadi di sini apakah mungkin Fir'aun menggunakan ilmu sihir untuk membina menara sehingga ke ketinggian 15 dan 16 kilometer? 15 atau 16 km dan dia juga menggunakan ilmu sihir untuk boleh bernafas pada ketinggian tersebut untuk boleh menahan kesejukan pada ketinggian itu baik seperti yang saya jelaskan dalam video sebelum ini kalaulah benar Fir'aun menggunakan ilmu sihir tak perlulah dia nak bina menara sehingga ke ketinggian 15 atau 16 km memadai dia meminta jin-jin ya -jin ataupun ahli sihir dia membawa jin dan jin itu menerbangkan dia sehingga ke ketinggian itu itu yang pertama yang kedua jin yang digunakan oleh ahli sihir ya mereka boleh hidup tenang-tenang saja pada ketinggian itu. Tetapi manusia yang dibawa oleh jin itu tidak boleh tahan pada ketinggian itu. Ya. Jadi ini secara ringkas penghujahan saya. Cuma saya nak ambil kesempatan ini apabila seseorang itu berhujah bahawa jika Nabi Muhammad pun SAW boleh israk dan mikraj sehingga ke langit, apa salahnya apa yang mustahilnya untuk Firaun naik sekadar 15 16 km. Nampaknya orang yang berhujah itu dia tidak faham tentang mukjizat, dia tidak faham tentang karamah, dia tidak faham tentang istidraj, dia tidak faham tentang mainan sihir. Jadi sebagai kesimpulan sebelum berakhir, ingin saya ulangi bahawa Allah Subhanahu Wa Ta'ala boleh saja mengurniakan kepada manusia-manusia insan-insan pilihannya sesuatu yang di luar adat kebiasaan manusia boleh saja Allah SWT mengurniakan kepada insan-insan pilihannya sesuatu yang mencari adat kebiasaan kepada para rasul dan para nabi ini disebut sebagai mukjizat dan kita sama-sama tahu setiap rasul itu ada mukjizat-mukjizat mereka yang tersendiri dan kita dapat mengetahui tentang mukjizat itu kita dapat mengesahkan tentang mujizat itu berdasarkan kisah-kisah yang terdapat dalam Al-Quran dan hadis-hadis yang sahih. Kemudiannya, Allah Subhanahu Taala juga boleh mengurniakan apa ha, perkara-perkara yang di luar adat kebiasaan kepada manusia-manusia lain yang bukan rasul bukan nabi dan ini disebut sebagai karamah perkara ini ada juga contohnya dalam al-Quran sebagaimana Maryam yang dikisahkan dalam ayat ke-37 surah ali imran demikian juga ha, kepada para pemuda yang menghuni gua kahfi ya. boleh-boleh saja cuma nya okey bagi maryam bagi pemuda-pemuda gua kah gua kafi kita dapat mengesahkan kebenarannya berdasarkan ia terkandung di dalam al-Quran demikian juga kalau ada kisah-kisah lain ia terkandung dalam hadis-hadis yang sahih bagaimana pula dengan manusia-manusia lain insan-insan lain mereka orang mukmin mereka orang muslim tetapi tidak dikisahkan tentang mereka dalam al-Quran dan as Al sunnah bagaimana kita nak mengukuh jika pada diri mereka itu terdapat sesuatu yang di luar adat kebiasaan, terdapat sesuatu yang mencari adat kebiasaan. Ia disebut sebagai karamah, tapi bagaimana kita nak mengetahui, bagaimana kita nak mengesahkan bahawa ia sesuatu yang benar-benar berasal daripada Allah Subhanahuwataala. Jadi di sini para ulama memang memiliki perbincangannya. Pandangan yang saya cenderungi ialah kita lihat jika sesuatu yang di luar adat kebiasaan itu digunakan oleh individu tersebut demi kebaikan Islam dan umatnya itu kita boleh kata confirm itu adalah karamah daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan contoh terbaik ialah para ulama kita yang mereka ini mampu menulis menyusun kitab-kitab yang berjilid-jilid dan kitab-kitab itu pula Allah pelihara sampai sekarang sampai kepada kita ya jadi karamah ini tidak diukur dengan uh, seorang wali yang boleh berjalan atas alir seorang wali yang boleh terbang seorang wali yang tak makan 40 hari ke seorang apa-apa cerita-cerita lain lah ia tidak diukur dengan itu sebab mungkin saja mungkin saja anak-anak murid dia saja yang tokok tambah benda tu Okey, padahal tidak berlaku pun Okey, jadi karamah ini sekali lagi saya katakan dapat kita ukur dengan bagaimana ataupun banyak mana manfaat yang dapat dia bawa untuk umat Islam untuk Islam dan juga umatnya Kemudian kita ada juga apa yang disebut sebagai aa, permainan sihir. Boleh saja sebab sihir ni ialah sesuatu yang mencari adat kebiasaan. Boleh saja. Tetapi aa, kita dapat lihatlah tentang aa, sihir ni sebagai yang maklum. ya. Jadi sihir ni juga dia bergantung kepada kemampuan jin. Jin mungkin boleh naik sehingga 16, 16 kilometer tetapi apabila jin membawa manusia manusia itu sendiri hendaklah boleh hidup pada ketinggian 15 atau 16 km. Baik tuan-tuan dan puan, -tuan -tuan, itu yang uh, sedikit yang saya nak sampaikan. Moga-moga uh, bermanfaat, moga-moga dapat menjawab kekeliruan orang yang berhujah bahawa jika Nabi Muhammad sallallahu wasallam dapat dapat mikraj sehingga ke langit, apatahlah sangat apasal lah Nabi Musa tak boleh maaf Fir'aun tidak boleh naik sehingga ke ketinggian 15 atau 16 km jadi perlu dibezakan antara mukjizat yang Allah kurniakan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan ia confirm dalam al-Quran dan hadis-hadis sahih berbanding kisah cerita 15 16 km itu yang tidak dapat dibuktikan kesahihannya baik uh, subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu alla ilaha illa anta Astaghfiruka wa tub ilaika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada masa sedikit apa kata kita ronda-ronda sikit menggunakan drone? Okey, boleh landing.

Okay, bye.